Ali telah mengalami kerosakan pendengaran telinga lelaki. Aha. Dapat dikurangkan. Okey. Disebabkan itu kerosakan pendengarannya begitu teruk sekali sehingga beliau perlu memakai alat pendengaran. Ya. Saya tunjuk gambar-gambar Encik Ali. Yang kiri, yang belah kiri sebelum pakai alat pendengaran, yang belah kanan selepas memakai alat pendengaran. Ha. Ini cerita benar, bukan main-main. Bukan main-main.